penjaga Go Veteran Sharbinee Alawi dilaporkan telah menyertai Pahang bagi menghadapi musim 2020. Pemain berusia 32 tahun itu dilihat sedang menjalani latihan di Pahang, menguatkan lagi kabar angin bahawa beliau akan beraksi bersama skuad Tok Gajah bagi musim depan. Kehadiran penjaga Go berusia 32 tahun itu dilihat akan memperkuatkan lagi skuad Tok Gajah yang sudah memiliki Helmi Eliza, Wan Wafiuddin dan Remizi Cik Ros untuk posisi tersebut. Pada 2017, Sharbinee mengejutkan ramai pihak apabila dia disahkan menghidapi kanser darah peringkat kedua dan terpaksa berehat selama setahun. Beliau menjalani 6 kemoterapi sepanjang 6 bulan dan berehat untuk 6 bulan sebelum kembali ke arena bola sepak tempatan dengan menyertai Kuala Lumpur pada tahun 2018. Persatuan Bola Sepak Kelantan, KAFA, mengesahkan berminat untuk mendapatkan khidmat bekas pemain Melaka United, Nazrin Nawi, bagi memperkuatkan The Red Warriors pada saingan Liga Malaysia musim depan. Setiausaha Agung KAFA, Hussein Deraman berkata pemain terbabit berada dalam radar persatuan itu bagi memperkuatkan jentera skuad bimbingan Yusri Cik Lah. Menurut Deraman, Nazrin Nawi berada dalam senarai untuk diumumkan sebagai pemain Kelantan pada 15 Disember ini. Tambah beliau, KAFA amat berharap perbincangan bersama pemain itu menemui keputusan yang positif. Untuk musim depan, Kelantan kekal dalam saingan Liga Premier selepas menamatkan saingan Liga di kedudukan ke-10 pada musim ini. Sebelum ini, Setiausaha Agung FAM mengesahkan kontrak Ong Kin Swee sebagai pengendali skuad bawah 23 tahun negara tidak akan disambung selepas tamat Disember ini. Apabila ditanya mengenai perancangan masa depan, Ong Kin Swee berkata beliau mahu memberi fokus kepada kursus kejurulatihan Pro Konfederasi Bola Sepak Asia, AFC, pada masa sama mahu tumpukan masa bersama keluarga sebelum memikirkan langkah seterusnya. Namun demikian, melalui satu perkongsian di Facebook pada hari ini, Sabah FA seolah-olah memberi bayangan persatuan itu sedang berusaha memancing jurulatih berpengalaman kelahiran Melaka itu. Sabah FA memuat naik satu artikel daripada sebuah akhbar tempatan bertajuk FAM tidak terburu-buru cari pengganti. Yang menariknya, di dalam artikel tersebut menyatakan Kin Swee akan menyertai skuad Sabah selepas menamatkan kursus kejurulatihan pro yang akan dihadirinya. Ong Kin Swee sebelum ini pernah menyarung jersey Sabah sekitar tahun 1994 sehingga 1998 sebagai pemain.